Penerbit terkenal Raja Azmi berpendapat, babak panas dalam filem Pulau yang sedang hangat diperkatakan ramai itu tidak perlu dihebohkan. Memetik media getaran, Raja Azmi berkata, ia mewakili realiti sesetengah masyarakat di Malaysia yang hidup berbilang bangsa. Raja turut menyangkal dakwaan yang mengatakan adegan dipaparkan terlalu mengikut standard filem Barat yang boleh menjatuhkan moral golongan muda di negara ini. Apa salahnya babak itu ada dalam filem Pulau? Filem ialah tafsiran kehidupan. Apa yang dipaparkan dalam filem mencerminkan realiti di luar sana. Jika ada babak perempuan berbikini, lelaki tayang body, itu semua memang sudah ada di media sosial, katanya. Tambahnya, isu tiru-meniru sudah sebati dalam kehidupan orang ramai, dan jika babak tersebut ditapis sekalipun, masih boleh saja ditonton di platform lain. Dalam pada itu, penerbit filem Jerangkung dalam Almari itu berharap orang ramai faham bahawa filem tersebut dihasilkan oleh pengarah bukan Islam, dan babak panas juga lakonan pelakon beragama lain. Jadi apa salahnya mereka buat begitu? Itu memang itu cara hidup dan budaya sesetengah masyarakat di Malaysia, katanya. Terdahulu, trailer filem tersebut hangat diperkatakan apabila didakwa mempunyai unsur lucah dan soft porn serta tidak sesuai ditayangkan di Malaysia.